السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. الحمد لله. Ibu bapa, adik kakak yang saya hormati sekalian, insyaAllah buat sementara waktu Isya ni, mari kita isi masa yang ruang kosong ni, kita isi dengan keemasan. Oleh kerana majlis ilmi daripada kita niat tubik rumah, tua tangga nak mari solatul jemaah, patu tunggu isya, sementara tu dengar qalalah qala Rasulullah, para-para malaikat mengerumuni pakat hurung kita ni untuk minta ampun dosa-dosa bagi orang duduk dalam majlisul ilmi begini. Maka kita berbanggalah, kita banggalah, berasa seronok lah, nah, yang mana kita ada dalam majlis ilmi begini. Dan juga kepada ibu bapa ada ke rumah ataupun nak ikuti live, nah, letaklah, bukalah telinga kita dengar dengan cara tawajuh. Muslimin muslimat, sekarang bulan Rajab. Bulan Rajab ni pada kebanyakan manusia sambut Rejab, apa bila Rejab ni sambutnya Isra dan Mi'raj. Sedangkan Isra dan Mi'raj sabit pada hadis hak sahih Rabiul Awal, bukan Rejab. Nah, tapi ulama kata kena salah satu daripada benda yang tidak sahih tapi masyhur. Gapa? 27 Rejab Isra' dan Mi'raj. Benda tak ada sahih tapi suhu sangat. Nah, tapi kita ni biar ke dia lah. Pentingnya sejarah Isra' Mi'raj kita boleh ambil buat pengajaran insya-Allah. Tak ada apa. Nah, Isra' Mi'raj, Isra' berjalan malam ambil Mekah sampai di Baitul Maqdis. Adapun Mi'raj dari Baitul Maqdis naik ke langit lapis satu, lapis dua hingga sampai lapis ketujuh, naik atas lagi Sidratul Muntaha, naik lagi jumpa dengan Allah Timur Semaya. Ibu bapa yang saya hormati, satu, tak ada Nabi yang lain pada Nabi kita ni Allah Ta'ala bawa hidup-hidup gi menjelajahi alam langit. Tak ada lah. Tak ada. Yang kedua, maha sangat harga semaya. Karena kalau hak lain, ayat-ayat hak lain kirim melalui Jibril ya. Tapi semaya ni panggil naik ambil sendiri. Nampak? Lima semaya, lepas tu ayat akhir suratul Baqarah hak Nabi terima malam tu. Yang ketiga, Masjidil Aqsa tempat transit. Mari Mekah, berhenti Masjidil Aqsa, baru naik ke langit. Turun dari langit, berhenti Masjidil Aqsa, baru ke Mekah. Jadi Masjidil Aqsa ni hak orang duk bang, orang duk kacau, orang duk bunuh tiap-tiap hari lah ni, ni di Palestin ni. Itulah Masjidil Aqsa nombor tiga dalam dunia. Masjidil Haram 100,000 kali kita semaya sekali dengan masjid lain. Masjid Nabi 1,000 kali ganda dengan masjid lain. Masjid Al-Aqsa 500 kali. Dan Nabi kata kalau mung nak lipat kain, nak gulung tikar untuk nak pergi ziarah sejid gitiga ni, gitiga ni. Pasal Isra' Mi'raj kita mari dengar malam ni,
gapo dia belum pada nak berlaku Isra' dan Mi'raj. Isra' Mi'raj kita dengar sok mudah. Nah, lepas tu tak ada syak dah. Nabi yang naik ke langit, naik kau tu ke? Jumpa dengan Allah Ta'ala terima semaya nu, di atas segala makhluk, sekalian makhluk atas ni. Tak ada siapa syak dah. Nah, nak kalau berdoa pun minta tadah tangan ke langit juga. Kenapa? Kalau dalam Quran pasal turun nazala ni, anzala ni, Quran ha turun dari langit, hujan nazala juga turun dari langit, dari pihak atas ke bawah yang panggil nazala. Ibu bapa yang saya hormati, sebelum pada nak boleh berlakunya Isra Mi'raj ni gapo dia? Untuk kita maklum bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam beranak Mekah. Nah, ayah mati masa dia duduk dalam perut 2 bulan. Patu mak mati umur 9 tahun. Kelik duduk dengan tok cer. Buat umur 8 tahun, tok cer mati. Duduk dengan Abu Talib pak saudara pula. Duduk dengan Abu Talib ni cerita dia panjang. Nah, ambil di umur 8 tahun, siapa Nabi umur 51 baru Tok Cik Abdul Muttalib ni mati. Mana? Belum pada tu gapo? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan cerita Nabi ni pala gobok huana amir besar dalam bawa dakwah. Nah, kenapa yang ni? Kenapa yang ni nah? Karena dakwah dalam Islam ni wajib lah. Kenapa yang ni dulu ni? Dakwah dalam Islam adalah satu kewajipan. Orang tahu walau ayatan walau satu ayat pun kena sapa kepada orang lain. Nampak? Ha. Jadi Nabi ni sallallahu alaihi wasallam bila dia dilatih jadi rasul, dia berdakwah pesen senyap-senyap 3 tahun. Dalam 3 tahun orang masuk Islam 39 orang. Ha ni. Kita lah mana ni? Umur hidup kita umur 90 dah, 70, 50. Berapa orang masuk Islam dengan kanun lidah kita aja ngucap? Ada tak lagi ni? Eh? Ada tak lagi? Besok ke tak kita pergi tangi ajar orang non-Muslim mengucap masuk Islam? Ada ke tak? Ha ni. Oh, ni masya Allah hadiah utah merah tak ada kita. Nabi janji hadiah utah merah kalau jamelon ni ke bin hak 500 S tu lah, bukan tamat dah utah merah jamel dulu ni besok ke tak. Sedangkan kita sini 80% orang Islam, 20% non Muslim. Kalau kita hari-hari kita pergi sorang. Saya rasa tak lebih pada 10 tahun orang non Muslim masuk Islam lebih pada setengah. Tapi oleh kerana jiwa dakwah kita tu tak ada. Saya mula-mula gilik sana ajar usul dakwah 3 tahun. Nak oyak masalah usul dakwah. Nah, dan dalam Quran boleh kata setiap muka surat ada usul-usul dakwah. Ada. Rasul 25 tu kakah dia dakwah belaka. Kita jangan buat bubuklah muni buat dakwah gana kena keluar. Ah bukan. Keluar tu pergi belajar. Dakwah bukan masa keluar aja. Kita hantar lagi ni kena dakwah juga. Dan tak ada kena puak amai pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, hai mulai ni. Karena dakwah ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Hendaklah kamu dakwah. Hendaklah kamu dakwah mengajak manusia kepada Tuhan, jalan Tuhan engkau.
Tiap kala kita ajak manusia kepada Allah, orang panggil dakwah lah tu. Kadang-kadang kita ajak orang belum Islam kepada Islam, ia sifat apa ni, dia pecah di pala jalan hari ni, kufur kafir dia. Ada juga kita ajak orang Islam dah yang tak semayang, mari kepada semayang, dakwah juga. Nampak dah? Okay. Jadi Nabi ni sallallahu alaihi wasallam 3 tahun dia boleh mengucapkan kepada manusia 39 orang. Nah, 39 orang masuk Islam masa Nabi dakwah senyap-senyap. Lepas tu Allah Ta'ala turun ayat Quran suruh dakwah cara terang-terangan, zuhir. Sini mula jadi buku ni. Kita nak pergi kepada Isra' Mi'raj ni. Nah, jadi bila Nabi mula dakwah manusia dengan cara terang, dengan cara jelas, secara zuhir, tak ada nak bisik dah, mulailah Nabi kena maki, Nabi kena ejek, Nabi kena nganying, Nabi kena jeruk tekak. Duk semayang le sejek, mari balik belakang ni, jeruk tekak Nabi. Dia mula bunuh Uqbah bin Abi Mu'ir, mari balik belakang jeruk. Muju Abu Bakar nampak, Abu Bakar lagi gocoh Uqbah rebah semayang. Dan besok Nabi duk semayang tepi Kaabah, dia mau ambil belulai utar mari usompat cekuk tah Nabi. Tak suka Khadijah kata gano ayah lambat kelik ni. Mari tunggu tengok. Tak suka. Tak sujud. Dalam semayan nak bangun tak boleh. Munggu belulai tu berat. Dia mana awak suka maya. Besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah. Dan besar Nabi kena kepung. Kepung di satu perlembahan Syu'aib. 3 tahun duduk di kampung Syu'aib. 3 tahun kena kepung. Lagu mana boikot? Orang luar nak masuk jual tak boleh. Orang dalam nak tumbuk beli barang tak boleh. Sengok kena makan daun-daun kayu. Habis makan ni, boikot. Demoni awak sedap. Benda mustahak, dia tulis-tulis surat, letak di Kaabah, perakat. Muhammad duduk di Syu'aib ni tak boleh tubik, orang dalam tak boleh tubik, orang luar tak boleh masuk. Putus segala makan ni. Tapi satu malam Nabi mimpi, iaitu wahyu melalui mimpi. Kata surat hak dia duduk gantung tu makan dia anak-anak Nabi. Nabi royak wi tahu pada Butalib, Butalib wi tahu pada bapak-bapak Quraisy dia. Gi tengok sungguh. Pai perakat hak setak Nabi, boikot Nabi tu, tak ada anak-anak Nabi. Tentera Allah ni dah, anak-anak ko, air ko, angin ko, serah pada Allah Ta'ala nak buat macam mana. Pernah Nabi kena sampai tangga tu. Allah. Dan pernah lari tak reti, mai royak ke Abu Talib tak lari. Wagi budak muda seorang. Nah, Imarah bin Al-Walid. Wagi budak muda ke Abu Talib, mumik Imarah ni kemunah. Mumik pega. Imarah ni pun janguk. Lebih kurang Nabi. Muhammad serah kat aku, aku nak pergi bunuh. Abu Talib kata, gila buat mu nak meh aku saya pergi bunuh, meh aku musuh aku pega. tak boleh jadilah ni. Tak boleh jadi, tak boleh jadi. Okey. Itu perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bawa Islam. Kita bawa Islam, ada tak orang nak caci maki kita, ada tak lagi? Biasa tak? Ada ke tak orang mari duk mari duk hamak kita? Ada ke tak orang mari duk nak buat kita? Jawab tak ada. Kerana satu, buat kita kalau demo kata huduh, kita balas kata. Tapi hal sebetulnya kita tak pernah bawa dakwah sebagaimana Rasulullah bawa. Ini ni. Ini siapa bertanggungjawab ini?
negeri jawab depan tohailah mana akhirat esok. Nah, ingat kita kena pakat bawa dakwah, kena pakat ajak orang kepada Allah. Nah, alhamdulillah tempat kita ni bebas dah. Tempat kita ni bebas, kena tempat-tempat yang duduk dekat-dekat pagar kita ni, kau balik sana tu serabut sikit. Tempat kita ni bebas dalam bawa agama. Lepas tu masa bebas ni lagi kita kena gomonya. Satu hari nanti tak tahu nak bebas ni sampai bila. Ingat molek lah, ingat molek ni. Allah, Masya Allah. Okey, mari kita tengok sosok. Tahun yang kelima, sebut kata tahun kelima nubuah ni, umur Nabi 45 tahun. Nah, Hamzah ni masuk Islam. Hamzah ni kerja dia buru binatang. Cerah pagi masuk bukit, cerah pagi masuk bukit. Tak padu ke agama penama, tak padu. Tapi lama-lama duk dengar orang duk maki kata huduh ke anak saudara ni. Ai. Tak leh lah. Kelik decing bitlinga, dia temu bujahal lebah, gocah bujahal sutik. Bawa tu guling. Hamzah ni pun takut. Duk tiga hari, Umar masuk Islam pula. Ni, sudah kerja dah lah. Tak ada orang nak sekat lah. Masuk Islam pula Umar. Tapi walau bagaimana gedebek, balik orang, dua orang masuk Islam tak apa, tak ada siapa wani nak buat apa. Tapi orang lain tu, rakyat jelata, orang tamandah masuk Islam tu, masuk senyap-senyap dah. Masuk sembunyi. Nak tahu Islam, pergi di rumah Darul Arqam. Safa Marwah. Balik Safa ni Darul Arqam, perleman sepa hak Nabi. Balik Marwah Darun Nadwah, balik sepa hak musyrikin Mekah. Betul tak guna? Kena. Tu. Dua ni. Jadi orang masuk Islam ni senyap-senyap gitu mengaji dengan Nabi dari rumah Arqam. Tu sejarah Umar masuk Islam situ tu. Nah, okey. Jadi balik Marwah tu Darun Nadwah, balik sepa perlemen hak musyrikin, nak sorak gapo-gapo situ. Lain ni bukit Safa, lain ni bukit Marwah, 700 mil. Kita nak seir. Nampak dah. Jadi kena buat nyanyi puak hak saman con tamanda ni. Kalau kita ngaji ilmu dakwah, usul dakwah, nah, dia ada da'i, ada mad'u. Ada mad'u dakwah. Nah, tapi mad'u tu orang kena dakwah ni. Ada al-malak, ada ketua orang debel. Dan ada jumhurun nas, saman contoh mandar. Tu. Saman contoh mandar ni orang tua Nabi banyak ni. Al-malak ni gedebel ni, ya tak turuk, ya malu kok ya. Nak tu agama baru ya malu. Sepala ni. Nah, pergi pada orang munafik, pergi pada orang maksiat. Cara kita nak dakwah waktu ke puak ni, ya ada. Dan kita ngajilah usul dakwah apa. Nah, masya-Allah. Okey, tak apa. Jadi puak zaman John Tanda ni bila masuk Islam, kena nyanyu. Kena gode, kena ikat di tiye tengah, kena terekor dengan besi panah, macam-macam. Nyuak nyanyu. Bila kita tahu belaka dah. Akhirnya Nabi suruh sahabat-sahabat hijrah. Gusar, pergi ke Habasyah. Mana Habasyah? Habasyah ni Ethiopia. Kena jemerai laut merah. Kena jemerai laut merah. Hak tempat Houthi dengan Yamin duk berdeh, duk bang kapal Amerika lolong ni tu. Tu. Kita tengok laut merah ni hak luas 300 kilo. Hak betul muka Kuala tempat Yamin duk ter dengan Houthi kapal pendegak Amerika Angkrik tu, situ 100 kilo lebih. Speed. Dulu tak ada enjin lah. Nabi suruh sahabat hijrah pergi kepada Ethiopia ni. Lakah laut ni. Masya Allah. Masya Allah. Dua kali. Pergi sekarang. Kerana di sana
raja dianya orang Kristian. Apa tu berlaku tu? Orang Quraisy gi nak minta ambil, lepas tu panggil mari Ja'far bin Abi Talib, orang bawa jemaah. Ha, situ kita ringkaskan. Tak apa. Nak ayat kata tak boleh duduk. Tak boleh duduk dengan seni. Nyiwak nyanyi di puak musyrikin terhadap orang ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Caci maki nu habis-habis dah. Habis penyakit honok kata ke Nabi, kata belaka. Tujuan tak seri manusia turun. Ambil tepek benar hak nampak tak molek. Nah. Surah Al-Kahfi kita dengar kan. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bihil haqq. Orang pesan menetek Allah menetek Nabi ni, yujadilu ni orang pesan pembangkang faikan. Somo-somo yujadilu dia. Ya lawe somo, bukan lawe sekali bertindak. Lawe somo tu yujadilu mari dengan fi'il mudhari'. Lawe somo. Ba Nabi royak be. Tapi kan wang pen dia malah mana? Ya ambil benda batil gi tepek di benda. Ambil benda batil tepek Nabi. Nabi gila, siapa nak turut lagi dia orang gila. Nabi kena sihir, Nabi kena wakil nak kecek kaya, siapa nak turut? Nabi tak tukar sihir, jadi masuk dekat Muhammad dengan yang kecek set kelip cerah dengan anak bini rumah lah. Cek macam tu boh tuduh hair ke Nabi. Tujuh eh, lagu mana tak sewi orang masuk dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa dah? Hatu tu habis diri. Nah, caci maki hambung ni habis. Habis baris orang panggil. Macam-macam. Lepas tu siapa kena buat seksa, kena buat nyanyu. Di Tanaim tu, tempat musyrikin Mekah duk bunuh orang. Kerana Tanaim tu lakah sikit tanah haram. Ha, tak apa. Buat ya patah ngaruk atau mana apa. Ya tak bunuh orang dalam tanah haram. Ha tu. Allah. Tak ada arah nak buat. Nak sekat Muhammad ni, sekat tak boleh. Kalau kita learning pun belana deh. Mudah ya learning. Tak siwi orang tu, Wahabi. Acuk. Ni buat Wahabi ni. Royak ke apa? Tak angkat lah. Ni, surah ni buat ting, buat cik Wahabi. Eh. Kalau siapa kena kata Wahabi, cek tu. Orang tu bawa supa dengan hak Nabi bawa lah tu. Kerana Nabi hari itu pun supa. Liyudhidu bihil haqq. Nak kata benar-benar. Duk tuduh kata ke Nabi gila. Kalau ada Wahabi, Nabi dulu Wahabi juga. Learning kita nak ajak manusia kepada Allah, kepada Rasul. Mai semaya supa Nabi. Puasa supa Nabi. Wahaji supa Nabi. Wahabi. Pahna walah mana? Pakai otak sikit lah. Buai dulu nama tu. Jihad apa tu buai dulu. Lepas kita kecek kira. Lagu tu tak apa. Cuba kita klik semaya kau kampung. Berarti. Sapu muka ke tak nama ni sudah maya. Hei. Setel semua. Kita nak ajak masyarakat serupa dengan Nabi. Nabi sapu muka dah lepas semaya tak. Tak usah sapu lah. Ha, kata ada do'if jiddan tak boleh buat amal pada dah tu situ dah. Baik. Jadi Nabi SAW jadi murih dengan demo, sekak kau tu tak jadi, sekak kau ni tak jadi, orang kau masuk Islam ramah, kau sekak kau ramah. Allah supallah ni dah Wahabi kau tu, Wahabi kau ni kau ramah, kau maju. Nah, akhirnya kau dijah mati duk 3 hari ataupun seminggu. Abu Talib mati. Nak ni mula nak jadi hijau dah lah ni. Wapa? Nabi tak ada nak kaya, tapi ya bini orang kaya. Kaya ni sedap dakwah nah. Tak ada kena duk tumpai kocek orang.
Kita ada kereta, kita ada duit, kita ada kerja. Bebas nak oyak gapa-gapa. Kalau duduk harap ke duit batik, eh, aku oyak sebenar ke, orang tak ambil aku. Sikit lagi. Ada. Nabi sallallahu alaihi wasallam bini Khadijah kaya. Nyanda di harta Khadijah. Patu nyanda orang dia bel Abu Talib. Pas dua orang ni mati. Ha. Serabut tak? Abul Hazan. Tahu yang Nabi paling serabut perut sekali. Allah. Lalu itulah masalah ini umur Nabi 51 tahun. Tahun yang ke-11. Jadi lepas dua orang ni mati, Nabi serabut ni, Allah ceng Nabi gi jalan atas langit. Ha, tu Isra Mikraj. Bila masa Nabi ni contra orang nak murih, orang gitu, orang gini, tempat nupe, tempat nyanda, mati. Rapat pagar dah. Bawa rapat pagar, makhraja. Tuhai buka jalan semula. Masya Allah. Gapa? Bila pergi Isra Mikraj, kelek mari, orang bakit pohon ramai tak? Ramai. Kerana, dia fikir dengan otak. Fikir dengan otak, tak ada jalan. Eh? Orang dah pergi 15 hari, dia pergi. 15 hari pergi, 15 hari kelek. Nanti dia pergi semalam, kelek belum subuh. Oh. Lepas bukan sekat Baitul Maqdis, ya? Naik langit. Oi. Tak boleh jadi, tak boleh jadi. Ha, tengok. Jadi muslimin muslimat rahmatullah, ibu bapa yang ada menyaksi live di rumah masing-masing. Nah. Allahu akbar. Umur 51. Khadijah, Abu Talib mati, bila susah-susah-susah, Nabi nak Allah nak menghiburkan hati Nabi. Wagi Nabi, wa naik Nabi ke langit. Orang panggil jalan tong awaka. Nah, jalan rihlah Nabi sallallahu alaihi wasallam ke langit. Nampak? Masya-Allah, masya-Allah. Alhamdulillah. Masya-Allah. Pasal tu ni learning tambah hak mahal sekali. Naik langit 700 juta. 700 juta kok. Seorang-seorang tambah. Nak naik boleh, boleh. Hak kaya di dunia tu naik dah keluarga dia. Jadi kita boleh hati dan kita boleh faham bahawa satu benda hak kita tak boleh lupa, satunya Baitul Maqdis, tempat dok perang learning. Ha, situ anak tangga Mi'raj bermula. Ha, pasal itulah. Nah, tak salah lah. Dan memang betul lah. Suatu hari di Palestin, di Baitul Maqdis sebagai ibu kota orang Islam. Ha, akan berlaku. Kemungkinan ni jalan dah ni. Boleh jadi dah. Dia Yahudi Allah lagi duduk mana lagi dah. Dan Yahudi ni, kali ni cukup 100 tahun genap bomonek. Bermula 100 tahun dulu, dia tak boleh duduk di negeri tu. Lari duduk situ. Lari duduk situ. Lari pindah-pindah. Lah ni siapa kelek 100 tahun. Kemungkinan besar, Yahudi di Palestin tak ada tempat nak duduk. Kerana lah ni, semua dunia kapir ke Islam, pakak murih ke dia belakang. Rakyat lah ni, rakyat ni. Pakak belakang, pakak murih. Kita nak nampak belakang. Nah, dan kita pun sunat baca kunut nazilah. Okey. Yang kedua, dalam peristiwa Isra Mikraj ni, hak paling besar sekali masa Nabi turun langit kelik ke Mekah malam tu pagi esok Nabi duk ngetung macam orang susah. Luar pada sejik. Abu Jahal mari, gapo Muhammad muning? Ada berita baru ke? Nabi kata ada. Ada, tak apa. Cuba royak aku gapo. Oh, semalam aku gi dari Mekah gi kepada Baitul Maqdis. Hey. Eh, betul ke ni? Iyalah.
Tak ada royak lagi hak naik langit. Tak ada royak hak naik langit. Betul ke? Ya. Gini. Aku nak panggil orang mayu ramah apa meroyak semua meroyak kat aku ni. Boleh? Oh boleh. Orang dakwah ni yang nak korang ya. Ya. Nabi kan. Hari-hari jalan dalam Mekah jumpa orang royak. Masuk kedai kopi. Masuk kedai kopi, masuk dalam nak. Allah sedap sungguh. Kita ingat supaya kita nak ikut Chiang Rai dulu deh. Apa biasa gini? Tak biasa gini. Cik siap tak anda? Bawa temu nak berhenti kereta. Gih. Ni dua, tiga orang sepuak, tiga orang lagi. Tagi main di kereta ni klik. Lebar tak ada atas kereta. Oh ya Islam. Masya Allah, Masya Allah. Sedap, hak sedap kali kita boleh royak. Boleh ngak, boleh royak depan Tuhan akhirat. Kami dah bawa Islam. Masya Allah, Masya Allah. Nabi lagu tu. Lepas tu Abu Jahal kata, aku nak pada orang main ramah, paham royak, sepuh royak aku saat ni. Boleh? Boleh. Pada lagi. Abu Jahal tu juga, nak tepuk tangan, nak pakai bohong, nak sorak. Tu ya. Ipoh, bawa orang main ramah, ada kafe, ada orang berimedah pun ada sekali. Abu Jahal kata, royak Muhammad, gapo berlaku semalam kepadamu? Nabi royak, semalam aku dibawa kepada Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Hoi, waktu baik hatu ia selalu. Dulu bau masal, lah ni bau kelab. Padahal Muhammad pun bau juga. Oh, yo ye, ada tak tangis sini, ada tak apa-apa, ada macam-macam. Oh, ni lah bau pecah rahsia. Mula aku nak pahal kata dia nak kata, ya, mu ni gila, mu ni. Aning, gila-gila sungguh dah. Bahan-bahan sungguh dah ni. Sungguh bismillah ya. Pitu nate tangga, pitu Baitul Maqdis ni duk mana lek mana berapa utih. Ha, biasa kita lah tu lah. Nabi royak sasa. Kena Allah wak mari gambar retak depek. Oh, my sign ke tuai langit sedap selalu. Nabi royak sosok kena belaka. Pak, aku nak pakai bahan kat mana ni? Kena belaka ni. Kok mana sungguh ke? Ginilah Nabi kata. Lebih kurang sehari dua lagi, satu rombong yang menega nak kelik siapa di Mekah. Pahamu nanti tanya orang itu lah. Kerana aku jumpa dia mau duduk di tempat tu. Ni masa Nabi duduk di Baitul Maqdis nak kelik Mekah tu kan. Ya nak ya naik borak kan dia. Nabi royak kata jemaah ni, kabilah ni, puak ni, kerana orang Mekah ni yang menega. Ambil barang yang ambil, buat naik Mekah, ambil Mekah, buat pergi Syam. Ambil di Syam, kelik Mekah, pergi Kiamir. Di Yamir pun ada kesan Nabi kan. Kota Sabah. Mekah tak ada. Bagi lepas ada tu, naik nak pergi di Syam. Temulah Bahar Mek, Laut Nabi Luk pun ada, Laut Korong pun ada. Nampak sosok. Nabi tak biasa pergi tempat lah ni. Nabi tak biasa pergi lah ni. Nabi tak biasa pergi lah ni. Tapi yang dia baca tu, supongan dia pun tak tengok. Ini, orang berimik. Yang ni sebab tu, kalau mu tak percaya aku gini, boleh sehari dua lagi, satu kabilah ni yang nak kelik siapa Mekah, mu tanya dia lah. Masa dia duduk situ, utar dia rahit sekor. Lepas tu, pakat duk cari temung utar tu. Utar tu, orang temung nama tu. Nabi royak sosok. Pak aku salah ke buat ni? Dia mau ni kelik. Siapa? Puak musyikim kau tanya, sungguh kau? Masa kemarin kau dua hari sudah kau? Mung utar rahit di tempat tu tu. Lepas tu, mung temung. Nama tu, hak temung. Betul? Ya, betul. Lepas tu mu dengar suara Muhammad. Ya, aku dengar supaya suara Muhammad beri salam. Dah Nabi borak dia kan dah. Serah sung.
Sepuluh kapal dah. Sah. Sayyub berteman dengan sejaka. Ha. Tapi walau bagaimana pun benar, orang berimeh ramai ke sikit? Sikit. Ada orang murtad pun ada. Terbaik pada Islam semula. Ada. Ha ni. Jelah Nabi beroyak has sejarah kesehat Samud, Lut. Nabi royak cacang sosok perahu Nabi Nuh dah di utara apa ni, apa ni, Iraq sepadan dengan Turki. Nabi tak biasa pergi. Nabi royak melalui wahyu ni kena sosok-sosok. Benarnya apa yang Nabi kata? Apa dah? Dan Nabi royak pula kandungnya kaum ibu mengandung berapa ni? 3 lapis tempat gelap. Lepas tu nutfah, lepas tu alaqah, lepas tu mudrah. Sehingga sekarang WHO duk kaji sumpah dengan hak Quran royak ham mengandung. Tak benar apa lagi? Ya Allah. Maka saya nak menyeru di sini, wahai umat Islam semua, hak duk ke rumah, hak duk mana, marilah kita turun hak Nabi. Kerana Nabi Muhammad kita royak semua kena, semua betul. Mari turun Nabi. Duk rasa tak puas hati dengan Nabi mana lagi. Ni Isra Mikraj ni. Nabi royak kena belakang. Hak Nabi kata kena belakang. Allah. Tapi bagi orang terkocik mata hati, duk tak boleh percaya situ. Cukup dah. Ibu bapa yang saya kasihi semua. Nah. Saya kalau boleh sekanak-kanaknya semua setiap buah rumah we ada Quran terjemah bahasa Sia ke, bahasa Melayu ke, Jawi ke, Rumi ke, ikut. Kita kena we ada halakah keluarga. Walaupun seminggu sekali. Ni saya menyeru ni. We ada halakah keluarga. Pagi Jumaat ke, pagi Ahad ke, ikutlah. Panggil bini kita, anak kita, hodok umur sekali tu. Mari. Bersila pelaga lutut. Baca ayat Quran. Terjemuh. Kerana dalam Quran ni cukup. Dunia sutir ni orang panggil tualakon. Pukamkaknya Allah Ta'ala. Wah, tulis mari siap belakang dah dalam tu. Dan bukan hapai saya dunia, hatari, bulan, langit, bitis saja. Tak. Pak kita nak pergi akhirat tu, ya dok kosna taruh dah. Pak tak rasa kena rano lagi kita beragama Islam. Tapi banyak mana manusia tak puas hati dengan Allah royak dalam Quran. Nah, giduk tuwe, giduk tawe ayat Allah ni masuk dengan tak kenalah tu. Dan banyak mana manusia tak puas hati dengan sunnah. Nampak molek. Mana hak Nabi tak buat dulu, tak molek lah. Ini sebab salah ni. Kita buat benda ni, tak kena molek. Oh, jadi Nabi dulu tak molek lah. Nabi tak ada buat. Sini salah akidah nah. Sini besar ni, kadi besar ni. Syadalah ilah Allah. Jadi bapak semua, nah, yang saya hormati, azan dulu kan ni? Azhar dulu. Teruskan. Okey. Ani, saya nak kesimpulan. Isra Mikraj tu okey. Rabiul Awal hadis sahih. Rajab tak sahih. Tapi banyak orang pakai Rajab, tak apalah dia. Yang penting di hikmah di sebalik Isra dan Mikraj. Hak besar sekali kena Baitul Maqdis tu gapo dia sedang-sedang nak pergi sekali. Dan bila Nabi turun daripada langit kelik ke Mekah, gapo berlaku? Situ hak besar. Dan akhir sekali Isra Mikraj, kita pakat jadi orang ni deh. Siapa? Orang pergi jumpa dengan Abu Bakar. Abu Bakar. Muhammad semalam dia pergi Baitul Maqdis lepas tu kelik. Abu Bakar tanya, siapa royak kata dia pergi? Mu dengar dia sendiri.
ya apa dengan dia diri tak ni di sejak ni. Oh kalau ya wayak diri aku percaya. Hak lebih pada tu lagi aku boleh percaya. Wahyu nak turun hari-hari pagi petang aku percaya boleh. Hak ni sini. Pakat semak jadi buakar. Nah, fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'u. Maka bermula di makin itu Al-Quran, Islam, Ar-Risalah, maka hendaklah kamu bergembira. We berasa ramai, berasa puas hati boleh tengok Nabi. We berasa ramai boleh serupa dengan Nabi. Tapi tak ada agak. Fitnah besar. Kita ajak tu serupa Nabi jadi Wahabi. Tak kena nak hei orang bodoh. Demo kena tipu ya tu. Kerana pergi hari akhirat Allah tanya, Wahabi ke Wahabah? Tak tanya. Muat ke tak? Wah dah kena ke tak kena? Masa dah cik amalat, Nabi Muhammad jadi saksi. Ayat 40 surah An-Nisa. Wajibna bika ala haulak syahidat. Ha boleh? Lah ni tak apa lah. Di akhirat Allah Ta'ala panggil cik amalat. Kena ke tak kena? Wah dah. Kena ke tak kena? Kena tu bukan turut kita. Allah hantar rasul dia, Nabi dia sallallahu alaihi wasallam suruh kita pakai turut. Yang baik tali acih Nabi lah mai ukur dengan amalan kita. Kena-kena tak kena dah. Habis eh. Dan nak itu sikit. Nak pesan, nak teran. Kena dah. Baca Al-Fatihah ni. Nah. Bila kita perhati, kita kena perhati bacaan kita eh? Kerana kita ada bisik, kita ada kecil dengan Allah Fatihah ni. Dan hadis sahih, kalau Allah Ta'ala jawab kita nak baca Fatihah dalam semaya eh? Tak ada eh? Jawab pair daripada Allah. Jadi Fatihah ni kita kena perhati. Alham bukan alaham, Rabbil A bukan Rabbil A. Salah berubah makna ni tak sah dah lah. Kalau salah tebal nipih roi bis tebal bis nipih hak mana tak apa hak tu dia tak berubah makna. Malikiyau bukan malikiyau, le li kaki likiyau koyau yau tu tebal koyau huruf lin yau nipih. Tapi kita baca malikiyau tak apa hak tu dia tak ada berubah makna. Beringat ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal sad mustusin. Jangan we serupa sudah. Tapi saya nak berhati sini demo nak yutan tak ada muka gini dengan kebah ya. Ihdinas siratal mustaqim jadi sahbih makna kelain hei ibu bapa berhati nak baca air tu ha ni ihdinas siratal sad mustusin. Jangan we serupa surat al-lazina ad'am ad'am akun an'am tu'in. Lepas tu bukan an'am ad'am. Tengok baris dia dah lama sekali duduk baca orang lama dah biasa. Buka tengok katik baris huru tu. Nah, Allah alaihim waladdah ha. Sebab alaihim walad tak ada apa. Tapi puak tajwid kena wiputuhiyah. Tak itu tak imej mana alaihim wala alaihim wala boleh tapi bagi tondang arab perhatilah perhati baca sendiri masing-masing. Allah dan alif sir kalau muhajjak ro'e orang jangan wis orang siapa tak ada semangat nak baca kan apa bis tu salah dah. Ini perangai tunggu tajwid ni Allah salah semua. Salah je. Bismillah. Bo tu tak kena dah. Aku tak kena baca Quran kalau tak kena bih dah. Dah. Jangan siapa tak kena jangan siapa berubah makna. Orang panggil apa dah? Lahnul Jalil, lahnul khafif, lahnul jalil. Salah ni ada khafif, ada hak tak ada siapa berubah makna. Tebal nipih. Nah, panjang. Hak pak tinggal tiga, tak ada apa.
Tapi kalau siapa berubah makna, ah tak boleh. Lahnul Jalil lah panggil. Nah, insyaAllah. Itulah untuk malam ini. Wallah a'lam. Astaghfirullahalazim li wa lakum wa fawdu amri ila Allah. Innallaha basirun bil ibad. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma hamdika, asyhadu an la ilaha illa anta.